last case untuk projectile motion lah. Kita nak tengok projectile motion, projection of an object at an angle. Maksudnya untuk bahagian yang kedua ketiga ni memang kita nak fokus kepada penggunaan tiga rumus ni. Cuma kes dia berbeza-bezalah. Ha, ini kes yang pertama, ini kes yang kedua involve y component only. Ha, kes yang ketiga involve both component. Okay, apa itu projectile motion? Ha, motion yang ada projection angle. Ha, kalau siapa yang pernah main game Angry Bird tu, itu adalah projectile motion. Maksudnya kita project on an object with initial velocity at an angle theta. Ada angle dia lah. Okay, so boleh baca kat sini definition dia. And then projectile motion consists of two components. Okay, ini yang penting. Ini yang bit tricky sebab bila involve two component, dia datang balik resolving vector yang kita dah belajar chapter 1. Resolving vector, calculate resultant vector, calculate direction of resultant vector. Yang itu datang balik dekat sini. Ini adalah practical to what you have learned before. Okay, kita ada vertical component. Vertical tu yang menegak eh. Komponen menegak yang Y component. Okay, dan kita ada horizontal component yang involve, which is mendata lah X component. Okay, benda yang penting kita kena take note adalah dari segi acceleration of your object. Untuk vertical component, always awak tengoklah mana-mana case pun bila projectile motion, always nilai acceleration y component always negative g, which is g kita adalah 9.81 meter per second squared. Acceleration y component untuk free fall dan projectile motion always gravitational acceleration. Tak kisah soalan macam mana pun, always negative 9.81. Okay, yang horizontal component pula untuk projectile motion, acceleration dia always zero, tak berubah sampai bila-bila. Okay, so kita tengoklah. Okay, so kenapa dia kata bergerak with constant velocity? Sebab acceleration on X component zero. Kita tak ada gravity pada horizontal component. Gravity hanya pada Y component. Kenapa objek kita boleh jatuh? Contohnya, kalau kita project kita punya Angry Bird ni at an angle theta. Bila madam kata at an angle theta, theta itu refer kepada angle with respect to X axis lah. Okay, so projection awak ni, that at some point, kita punya Angry Bird ni akan jatuh. Betul tak? Okay, so kita kena faham kenapa objek, tak kisahlah kita throw upwards ataupun kita throw at an angle theta, dia akan jatuh. Kenapa? Sebab gravity. That's why kita kena tahu gravity tarik kita di komponen mana. Gravity tadi hanya ada di komponen Y. Maksudnya kita punya acceleration due to gravity negative 9.81. Tarik kita punya Angry Bird tu ke bawah. That's why dia punya perjalanan akan jatuh at some point. Okay, kenapa dia boleh jatuh? Sebab acceleration X component zero. Tak ada kuantiti pecutan ataupun acceleration tak ada pada X component menyebabkan your Angry Bird tadi dia punya travel path in parabolic path. Apa maksud parabolic? Yang inilah bentuk curvy line ni. Dia tak ada. Kalau bila awak dah shoot dia, dia tak akan straight sampai bila-bila macam tu. Tak. Dia memang akan naik dan turun in parabolic path. Sebab gravity tarik awak ke bawah dan awak tak ada acceleration X component untuk teruskan perjalanan dia ke kanan. Okay. So saya nak tunjuk projection of an object ni ada dua jenis. Okay. Yang pertama, kita tengok ball. Ni rolling ball. Ini contoh rolling object on table. Bila dia roll, dia pun jatuh daripada table. Okay. So yang ini dia masih involve X and Y component. Kenapa? Sebab kita punya travelling path of an object in parabolic path. Ini penting eh, parabolic path ni. Okay, apa maksudnya? Maksudnya selepas dia berada di hujung table, dia akan berada on air pada udara. At some point dia akan jatuh pada ground.
Okay, kalau tengok kedudukan objek kita ni ada angle. Ha, ni ada angle. Bila ada angle, dia involve X and Y komponen lah. Okay, yang penting beza di, untuk yang pertama dengan yang kedua dari segi Y komponen untuk U. U ni apa? Okay, U adalah initial velocity. Okay, so kenapa dia kata initial velocity Y component 0? Sebab initially objek awak bergerak horizontal motion. Tapi disebabkan oleh gravity selepas dia turun, disebabkan ada acceleration due to gravity, dia berjalan in Y component juga. Asalnya dia hanya ada initial velocity X component. Okay. So, bila awak tengok kes yang macam ni, awak tahulah initial velocity hanya ada X component. Initial velocity Y, 0 untuk kes macam ni. Okay, waktu ni ada tak gravitational acceleration? Ada. Walaupun dia bergerak horizontal, dia masih ada gravitational acceleration. Itulah. Okay, once dia dah sampai sini, okay, dia punya gravity tarik. So, nilai velocity Y component negatif ke bawah. Semakin meningkat. Asal semua objek yang travel downwards akan accelerate. Sebab direction of velocity dan acceleration tu sama arah. Bila velocity and acceleration sama arah, your object will accelerate lah. Your velocity component akan meningkat. Okay, what happen to X component? Okay, X component yang macam Madam kata tadi, always zero acceleration dia. Okay, bila kita kata acceleration zero, bermaksud initial velocity untuk X component tadi akan constant nilai velocity dia lah kat mana-mana pun. Okay, contoh dekat sini U dia 15 meter per second, X component eh. Okay, bermaksud dekat sini pun U, V dia, V final velocity kan, velocity selepas initial velocity, kita regards dia sebagai V walaupun dia tak touch ground. V adalah velocity selepas benda itu starting point tadi. So V sini masih nilai dia 15. Tapi X component je lah. So V X component sini pun 15 sampai kat ground. V dia masih 15 untuk X component. Cuma yang berubah adalah VY. VY yang akan berubah sebab VY sahaja. Sebab VY sahaja yang ada acceleration. Itu rolling object. Beza rolling object adalah initial velocity. Okay, kalau projectile motion at an angle, contoh awak kick ball, awak main bola kan, awak kick bola at an angle theta. Okay, X component untuk initial velocity waktu awak kick bola tadi akan sama. UX dan juga VX akan sama. Sama dengan kes yang atas lah. Cuma beza dia adalah dia ada Y component untuk U, untuk bahagian yang ini. Kalau awak tengok U, ini U total yang awak kick. Contoh Madam kick 15 meter per second. Tapi bila pengiraan tubal kita tu ada X component dengan Y component kan. Jadi untuk nilai X component dan Y component tu, dia akan berbeza nilai dia. Sebab untuk X component U, dia bukan 15. Sebab dia ada angle, so dia 15 cos theta. Okay, untuk Y component dia, U sin theta ni 15 sin theta. Okay, so summarization. Ini summarization untuk projectile eh. Okay, selalunya kita akan list out kawan kita stuva. Betul? Yang, okay, X component, Y component. Dulu kita buat stuva, case dia hanya X component, hanya Y component. Now, bila awak ada projectile motion, dia punya projection tu ada angle ataupun dia punya travelling path adalah parabolic path, confirm-confirm kena ada X and Y. Awak kena pandai baca soalan lah. Okay, nilai apa yang kita tahu? Yang kita tahu acceleration X component always 0. Acceleration Y component always negative 9.81. Tak pernah positif. Tidak pernah. Always negatif. Okay, time untuk X component akan sama sahaja dengan time Y component. Kalau awak cari nilai time X component, nilai tu awak boleh guna dekat Y component juga. Dan nilai U ni, U, nilai U akan sama dengan nilai V. U dengan V nilai dia sama.
Yang ini pun takkan diberi dalam soalan. Yang penting kalau dia bagi nilai U X component, awak boleh guna dekat V. Kena ingat tu. Untuk X component eh. Okay. Yang berubah dalam soalan hanyalah S, T, U, V. Nilai yang akan berubah. Yang tetap ini adalah acceleration. Tak perlu cari dah dalam soalan. Memang nilai ini sahaja. Okay, so summarization untuk acceleration dulu. Okay, remember acceleration untuk X component. Okay, untuk X component always zero. Di mana sahaja awak pergi. Untuk Y component always negative 9.81. Negative 9.81. Okay, so bila kita ada dua vektor, ingat tak kita belajar? Okay, contoh ini vektor AX, ini vektor AY. Kita confirm-confirm ada resultant vektor kan? Ini adalah vektor acceleration ni. Sebab ini X component acceleration, ini Y component acceleration, ini adalah resultant acceleration. Kalau tengok resultant acceleration kita adalah AY je lah nilai dia sebagai X kosong. Kan? Alright. So, kita tengok distance pula. Okay, distance. Yang penting untuk distance adalah pertama from initial to final. Ini kita panggil SX displacement X ataupun nama dia adalah range. Kita letak simbol R. Okey. Untuk SY, displacement yang paling tinggi untuk Y adalah at H. Nama dia maximum height. Tengok soalan tanya apa. Okey. So, itu dari segi distance. Ini dari segi acceleration. Ini madam nak tunjuk dari segi velocity, perubahan velocity eh. Okey, bila kita project at an angle theta, contoh ada U kita kat sini. Okey, remember U ni akan terbahagi kepada dua komponen. UX dan juga UY. Ingat tak? Bila kita ada vektor pada X and Y komponen. Contoh madam ada vektor U kat sini, angle theta. So, madam boleh cari nilai UY dan nilai UX. That's why awak belajar benda ni dulu, chapter 1. Sebab awak dah nak masuk practical kepada chapter 1 tu. Okay. So, kalau nak cari UX macam mana? Buat balik awak punya triangle ni lah. Kalau tengok UX awak, adjacent kan? That's why UX kita akan jadi U, nilai hypotenuse ni, cos theta. Theta yang dia bagi tu lah. UY akan jadi U sin theta. Okay, pada maximum height, kita punya V hanya ada X component sahaja. Nilai dia masih samalah U cos theta. VY apa jadi dengan VY? VY 0. Kenapa 0? Sebab dia dah mula jatuh. Okay, waktu dia jatuh ni, nilai velocity, walaupun touch ground, velocity Y masih ada, nilai VX masih U cos theta. Soalan boleh minta calculate final velocity when the ball reach the ground. V yang mana soalan minta? Dia kata calculate final velocity. Sekarang ni ada dua velocity, VX, VY. Velocity yang dalam soalan tu refer kepada resultant velocity. Dia nak yang tengah tu. Dan kena cari angle. Sebab bila dia minta velocity, dia minta vector, kita kena bagi magnitude dan direction. So nak cari V yang dekat sini, macam biasalah kita guna rumus magnitude. VX kuasa 2 tambah VY kuasa 2. Angle nak cari macam mana? Guna tan theta VY over VX. Siapa macam, kenapa VY over VX eh? Tengok balik chapter 1. Dekat situ yang main kepada projectile motion ni. Okay, so ini adalah summarization untuk projectile motion.